Hukuman mandi ada yang pertama namanya mandi wajib, yang kedua mandi sunnah, yang ketiga mandi makruh, yang keempat mandi haram, yang kelima mandi harus. Mandi pun ada 5 hukum. Mandi yang harus, hari-hari yang kita mandi untuk membersihkan diri. Mandi yang makruh, kalau kita mandi tujuannya untuk membasahi badan demi untuk mengurangkan rasa haus ketika berpuasa. Orang berpuasa, panas sangat, nak mandi. Apa tujuannya? Supaya kurang rasa hausnya. Niatnya yang bikin makruh. Kalau tidak, dia boleh mandi saja. Mandi yang haram, kalau dia mandi dengan ma'ul musabbal, atau airnya air curi. Airnya air wakaf yang diwakafkan untuk diminum, dia guna untuk mandi. Mandi yang sunnah, mandi Jumat, mandi hari raya, mandi masuk kota suci Mekah. Dan mandi yang wajib adalah 5 perkara ini, atau ditambahkan satu lagi 6 perkara. Yang pertama, keluarnya mani atau jima', haid, nifas, melahirkan anak, dan juga yang keenam adalah kematian, yakni mati. Orang mati wajib mandi, tapi bukan dia yang mandi, dimandikan. Hukumnya mandi itu untuk orang yang meninggal dunia, hukumnya wajib. Tak dimasukkan di sini disebabkan oleh karena kewajiban itu kepada orang untuk memandikan kepada orang yang meninggal dunia. Nah, ada berkenaan dengan wajib-wajibnya mandi. Nah, mandi ini baginda Rasulullah SAW kalau mandi kadar airnya itu hanya beberapa liter saja, bukan kita kalau mandi ya Allah. Kalau tidak satu baldi besar. Dia yang paling penting pada mandi ini sampainya air kepada seluruh anggota badan. Oleh sebab itu diperlukan ketika mandi untuk menggosok, supaya air itu kena kepada setiap anggota badan. Khususnya kalau orang itu memiliki badan yang agak gemuk, ataupun yang ada lipatan-lipatan pada perutnya atau pada badannya. Supaya kalau dia mandi just shower macam tu, air tu lalu je yang di dalam lipatan tu tak kena. Nanti dia akan tetap berada dalam keadaan janabah karena ada bahagian yang tak tersentuh air. Sementara mandi itu, mandi wajib itu sah dengan 2. Yang pertama niat, yang kedua adalah air kena kepada seluruh anggota badan dia. Cara mandinya macam mana? Kalau ingin yang dapat minimum, dengan cara apapun juga, yang penting air kena kepada seluruh anggota badan, maka terangkatlah hadas besarnya. Hatta mandi dekat swimming pool. Kalau orang masuk swimming pool, ya kan? Nawaitul ghusla li raf'il hadath al-akbar lillahi ta'ala. Masuk. Sahaja aku niat angkat hadas besar karena Allah Ta'ala. Masuk dalam. Kalau air kena kepada seluruh badan, maka sahlah mandi orang itu. Hadza syarat sahnya mandi. Yang pertama niat, yang kedua adalah air mengenai kepada seluruh tubuh. Nah, bagi mereka yang berada melahirkan anak dengan nifas, di sini dibezakan ya. Ada kalanya orang melahirkan anak tak ada darah nifas, orang-orang tertentu sahaja. Seperti Sayyidah Fatimah Zahra melahirkan anaknya selepas maghrib, terus dia mandi bersuci solat isya, sebab tidak ada darah nifas. Adapun yang mereka keluar darah nifas, maka menunggu sampai bersihnya 40 hari atau sampai 60 hari, sebagaimana diuraikan dalam ilmu fiqh.
Ada berkenaan dengan syarat-syaratnya, sebab-sebabnya mandi dan juga rukun-rukun mandi. Adapun adab-adabnya mandi secara ringkasnya hendaklah kita terlebih dahulu membersihkan diri daripada hadas kecil dan baki, daripada membersihkan diri daripada buang air kecil atau buang air besar lah, yakni bersihkan daripada hadas terlebih dahulu, supaya tidak ada sisa daripada mani atau yang seumpamanya dengan buang air kecil atau buang air besar. Dan yang kedua adalah membersihkan hadas besar daripada qubul dan dubur, yakni di antara sekitarnya. Niat untuk mengangkat hadas besar di antara kemaluan depan dan juga belakang, tujuannya adalah agar supaya kalau mandi nanti tak perlu lagi menyentuh kawasan tersebut, yang kalau tersentuh wuduknya akan batal walaupun mandinya tetap sah. Selepas itu barulah kita berkumur-kumur, karena bahagian langit dalam mulut, langit-langit mulut ini pun juga mengandungi hadas. Jadi kita kena berkumur-kumur untuk membersihkan hadas besar daripada mulut dan sekitarnya. Lepas itu masukkan air ke dalam hidung, karena bahagian yang nampak daripada lubang hidung pun ini juga mengandungi hadas besar. Fil hadits likulli sya'ratin janabah, setiap di bawah rambut itu ada mengandungi janabah. Selepas itu barulah dia berwuduk. Seperti wuduknya biasa, kecuali basuhan kaki nanti diakhirkan. Selepas mandi selesai baru basuh kaki untuk wuduknya. Kalau diawalkan pun juga basuhan kaki ketika berwuduk pun tak apa. Ada dua pilihan, nak selesaikan wuduk sampai habis atau wuduknya dilakukan, cuman basuhan kakinya dibuat selesai daripada mandi wajib tadi, ya. Wuduk, kalau sudah wuduk dalam hal ini dia tak perlu lagi menyentuh menggosok bahagian kemaluannya ketika mandi. Apa sebabnya? Tadi dah diangkat dengan dibersihkan di antara qubul dan dubur tadi. Maka mulakan dengan mandi bahagian kepala sini sampai air tu kena kepada setiap tumbuhnya rambut. Gosok dengan tangan untuk memastikan air kena kepada setiap akar rambut. Kemudian bahagian telinga sini kena pastikan gosok dengan tangannya walaupun tak sampai masuk lubang telinga, yang nampak saja dengan mata. Selesai kepala, basuh 3 kali bahagian kepala, wajah dan leher. Janggut ini kalau tebal kena mesti digosok. Kemudian bahagian kanan sini sampai kaki 3 kali, bahagian belakang kanan sampai kaki 3 kali, bahagian kiri daripada bahu sampai ke kaki 3 kali, dan bahagian bahu belakang kiri 3 kali. Selesai, barulah basuh kaki sebagai pelengkap daripada wuduk yang tadi kita buat dan belum basuh kaki. Keluar daripada situ kita terangkat hadas besar dan juga terangkat hadas kecil, sehingga selepas bermandi janabah, kalau tak berwuduk pun maka dia sudah terangkat hadas besar dan juga hadas kecilnya, boleh terus salat, boleh memegang Quran, tak ada masalah. Tapi kalau tengah-tengah mandi tersentuh kemaluannya, macam mana? Yang batal wudunya, bukan mandinya. Karena menyentuh kemaluan membatalkan wudu, bukan membatalkan mandi. Faham tak? Ada berkenaan dengan mandi janabah. Wallahu ta'ala a'lam bis-shawab.